semua ni. Pakai baju hitam. Suara perempuan. So guys, aku tengok sekarang YouTuber banyak doh yang buat video sekarang. Bukan YouTuber je, hati-hati semua buat video. Terror je orang. Artis pun semua buat YouTube. Kau melampak ni. Aduh, ada orang call Tadi kan? Tadi ada orang call kat Dayang. Ada lori guys, lori. Fikirlah mereka yang mancing tau. Nak mancing ke? Aku nak terjun. Jom kat sana. Lipat sikit. So nak gini dulu lah. Saya pacak. Allah. Mandi. Strike lagi. Tu member tu.